Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi di dalam program kita belajar membaca Al-Quran langsung daripada ayat-ayat Al-Quran itu sendiri. Hari ini kita akan membaca ayat yang ke-80 dan 81 iaitu siri yang ke-40. Masih kita berada dalam juzuk yang pertama iaitu membaca surah Al-Baqarah iaitu ayat 80 dan 81. Sebelum saya meneruskan pembelajaran kita ini, saya mohon kepada semua untuk terus subscribe yang baru view. Yang subscriber, yang telah subscribe, teruskan mengikuti siri-siri pelajaran kita ini supaya semua dapat ilmu iaitu membaca Al-Quran dengan taltif. Dan semua subscribers sama ada yang lama ataupun yang baru, cuba dapatkan iaitu pelajar-pelajar uh, yang baru. Supaya turut sama belajar subscribe dan teruskan pembelajaran bersama-sama kita. Insya Allah dengan berkat kita belajar, saya mengajar dan mengajak mereka belajar dan mereka datang belajar maka semua kita Insya Allah diperolehi rahmah dan keberkatan serta kebijaksanaan daripada Allah Swt. Insya Allah dan saya teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Dalam ayat 80 kita berjumpa kalimah yang pertama iaitu wa Baik, wa di atas ya, wa kaf di atas qa. Dan lam di atas eh, depan lu. Baik. Selepas qa kita jumpa huruf adif. maka baca dengan makna asli. Beras lam pula bertemu dengan huruf waw. Jadi sebelum waw baris depan, maka kita juga baca dengan makna asli. Dan ingat, huruf qaf ini adalah maharahnya ada itu sifatnya istilah iaitu terang terangkat pangkalidah masa menyebutnya waqalu waqalu dua dua eh. satu dua dua baik. kemudian kita berjumpa dengan kalimah lan baik lan di sini non sukun bertemu dengan huruf ta maka dia adalah huruf ifa huruf ta ini eh antara huruf ifa jadi kita baca dia dengan ifa akiki bunyinya lan bukan bukan bunyi lan eh dia tidak bunyi kepada berakhir dengan makhraj nun. Iaitu dia antara izhar. Kalau kita naikkan lidah kita ke makhraj nun jadi izhar. Ataupun kita dengungkan dia. Tak. Dia tidak izhar dan dia juga tidak idram. Maka di antara izhar dan idram. Lang tak. Ha? Tak ini hamas. Ha? Iaitu kita tekankan kita menyang ujung lidah kita kepada gusi di atas kecil kita. Ya. Yeah? Tak. Iaitu tamas tu ada tasam min da tasma di tasydid dengan huruf sin eh, maknanya kita mati dengan huruf sin tu mas eh, bunyi hamas dan safir tamas sa sa eh, kemudian nun di atas na tetapi nun ini bertemu dengan alif lam samsiah eh. nun alif ni bertemu dengan alif lam samsiah maka kita baca dengan idiom samsi apa yang nak diidramkan tu huruf nun ini dengan huruf nun yang bertasydid ini oleh kerana non bertasdik, kita juga kena patuhi, iaitu kena baca juga non itu dengan wajibul munah, iaitu dua harakah. Macam mana bacanya? itu baik kita habiskan dulu. Ra depan, ru. Kita baca dua-dua. Eh? Ini satu kalimah, ini satu lagi kalimah. Tapi oleh kerana dia dua-dua ini berkaitan, maka kita baca dua-dua sekali. ya. Eh? Samas sanan, nampak? Didengungkan. Nan, naru. Eh? tamasan naru dapat eh? baik kita pergi kepada kalimat berikutnya il ay amza dengan huruf lam maknanya kita aa, sebutkan suku kata amzah ni dengan lam yang mati bunyinya il eh? il jangan panjang dan jangan didengung-dengungkan il iaitu lam yang bertasdik dalam alif di sana iaitu alif adalah huruf mat bertemu dengan hamzah dalam dua kalimah maka kita biasa dah eh dengan hukum mat jais munfasil baca 4 atau 5 harkah kita perhatikan ni tandanya ialah iaitu tanda gelombang di atas alif itu menunjukkan ia dibaca panjang dan kita dah belajar tentang hukum panjang ni panjang mana iaitu 4 atau 5 harkah atas hukum mat jais munfasil illa empat kemudian hamzah di atas a bertasydid dengan huruf ya jadi bunyinya ai eh iaitu ya yang kita cantumkan gabungkan hamzah ini ialah ya lin eh? eh, kemudian ya baris di atas boleh bertemu dengan alif ya satu lagi itu bunyinya dengan mad di dua harakah jadi bunyinya ayya eh ayya eh? Dengan kemudian ayam mim tanwin bertemu dengan alif tetapi tanwin bertemu pula dengan mim yang bertasydid jadi tanwin eh ini hukum tanwin bukan hukum mim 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 eh iaitu hukum tanwin bertemu dengan mim kita baca dengan idgham ma'al gunnah eh <tuh> jadi macam mana bacanya ayya ayya ay satu je Ayah ya, dua ya na mam kita gunakan dengan huruf mim juga. Mam, ma ma mim di atas ma mati dengan ain ain la, itu tengah halkum bunyinya daripada huruf bibir pergi kepada huruf tengah halkum. Ma eh kemudian dal depan du, baris depan bertemu pula dengan awal sebelum gua baris depan baca dengan mak asli. Ma du kemudian dal di atas da ini ta tanwin tetapi kita wakaf kat sini. Kita bila wakaf kita tidak pakai kita wakafkan kita sukunkan huruf yang akhir bunyinya ha yang bukan ta eh. Jadi bunyinya ma'dudah eh dah ma'dudah eh. Tetapi kalau kita wasal dia boleh wasal eh. Ini wasal boleh wakaf pun boleh eh. So, baik. Kalau kita wasal, kita tidak guna, itu iaitu kita guna efak. Sebab tanwin bertemu dengan huruf efak, huruf kof. Eh, huruf istilak ni. Eh? Baik, huruf efak itu, maka kita kalau wasal, kenalah kita efakkan tanwin ini Jadi, madu datang kul. Datang eh, kul. Nampak? Ha, itu cara kita wasal. Tapi kita... Eloklah kalau dia dah bagi kita wakaf, kita boleh wakaf. Kita tunjukkan eru merah itu. Kita wakaf kat situ. Bila kita wakaf kat situ, kita baca daripada mula. Satu-satu suku kata kita sebut. Eh? Wa waqalu lam tamassanal illa Eh, ini dah okay. Baik. Sekali lagi kita baca dengan lancar pula. Eh? Wa qalu lam tamassanan naru illa ayyaman ma'dudah. Ayyaman ma'dudah. Kita sambung. Itu e, kanimah kul. Ini okay. huruf istilah ya dengan angkat dam jawabnya kul ya qaf depan ku kemudian dimati dengan lam kul ya eh, jadi bunyinya izhar ya eh, tanda mati ni menunjukkan kita baca dengan izhar kul ya eh, kita terus arah kita kepada huruf lam daripada qaf dan kemudian, kemudian kita pergi jumpa Kalimah berikutnya iaitu hamzah di atas ha dia tajwid dengan huruf ta at eh, at kita tahu ta hamzah itu sebab ada bunyi at ada bunyi angin eh Saya perhatikan Baik. At kemudian ta di atas ta, kha di atas kha, tapi kha ini di gabungkan dengan zal yang mati. Jadi bunyinya ta khad, ya, eh, ta khad. Ya. Ingat Maharaj zal ini adalah belakang hujung lidah. Bertentangan dengan gigi kacip di keluar. Ya. Eh. Zal. Jadi di sini mati khad. Ya. Eh, khad iaitu kita punya kha itu berakhir dengan huruf mahras zal ya. Eh? kemudian ta depan tu tapi dimati dengan mim bunyinya tum eh? gabungkan unit tum itu apa baca dia iaitu dengan izhar syafawi ya. Eh? iaitu hukum mim mati jadi bacaannya at-takhadtum eh? At hmm, ya. at-takhadtum khad ya. terangkat Terang bagaimana istilah ni huruf khad kemudian pergi kepada indah Baik, Ain bawah In, Nun di sini Sukun, maka kita baca Nun bertemu dengan huruf Efa, maka kita baca dengan Efa Hakiki, Inda, tetapi perhatikan di sini. Kita baca Inda, tetapi sini ada saya tulis Idram Syamsi, iaitu dia bertemu dengan nama Allah di sini. Eh? Nama Allah, jadi kita nak apa bunyikan Iaitu kita idramkan huruf Dal dengan Lam di sini. Eh? Bunyinya, Sebelum nama Allah baris di atas, bunyi lamnya tebal. Ya. Indallahi Allah itu dua rakah. Eh. Sebab sini ada alif lam samsiah. Eh? Dan kalau kita tak, tak ingat tentang alif lam samsiah, hidram samsi itu, kita nampak baris atas bertemu dengan nama Allah, baca dengan tebal. Eh. Tapi elok kita dah tahu apa itu alif lam samsiah. Dan kita tahu bagaimana membaca hidram samsi. Jadi macam mana kita gabungkan indah Allah, indah itu dengan Allah. Eh? Baik. Kita pergi kemudian habawahi, eh? Allahi. Eh? baik. Kemudian kita pergi kepada kalimah ain datus a ah, mati dengan ha. Ah. ah, baik. Tengah hukum dengan angka hukum. Ah dekat saja. Ya. Eh? Kemudian dal tanwin bertemu dengan adib sana. Eh? Kemudian bertemu dengan huruf fa iaitu huruf ifa. Tanwin bertemu dengan huruf ifa Maknanya jangan risaukan tentang alif Apabila dia ada tanwin kemudian dia bertemu dengan ifa. Iaitu kita baca tanwin itu dengan ifa dua harakah. Ah dan falang falai. Ha, baik. Fa di atas lam, lam bertemu dengan sukun tapi non sukun bertemu dengan ya. Jadi kita baca dengan idgham ma'al gunah Perhatikan sini dekat sini. Dan macam mana kita nak sambung? Bunyinya falai yuh. Ha, eh, yuh. Ya depan yu. Kemudian dia digabungkan dengan kha yang mati. Ya ruk yuh. Eh. Kemudian dalam bawah li. Nafa di atas fa. Bertemu juga dengan nama Allah. Maka kita baca dia dengan. Oleh kerana fa baris di atas. Nama Allah kena baca dengan tebal. Yuh li Dapat? Baik. Yuh. Lifallahu Allah dua harakah tebal Baca dia, hukum dia sama juga. Ada alif lam samsyah, baca dengan sam, samsi, fa itu diidiramkan huruf lam. Kemudian fa ha, depan hu. Yukhlifallahu. Kemudian ain di atas a, ah, mati dengan ha juga. Eh, sama juga yang sini. Ah, bunyinya dal di atas da, mati juga dengan ha. Iaitu kita boleh wasal dan boleh kita wakaf di sini. Baik, kita wakaf di sini. Eh? Bila wakaf di sini, kita matikan, sukunkan huruf yang terakhir, iaitu ha. Ha? Jadi ah dah bunyi ya. Eh? Ah dah. Baik. Saya suka kita wakaf kat situ, baca daripada sini. Ha? Eh? Sebab kita belajar Nafas kita tak panjang kalau kita nak sambung sampai sini. Eh? Baik. Kita baca daripada kul kul attakhadtum indallahi ahdan فَلَيْخْلِفَ اللَّهُ عَهْدًا Dapat? Itu satu-satu kita baca ya. Eh? Se sebijik sebiji kita sebut. Cuba kita baca seperti kita dah biasa membaca. Kul attakhazatum inda <Sing> Allahi <Sing> ahadam falai yukhnifallahu ahda. Itu cara membacanya ya. Eh? Kemudian kita sambung dengan kalimah berikutnya. Am. Amzah datas A mati dengan Mim. Eh? Yang Mim yang mati. Digabungnya Am macam Macam mana sebutnya? Bila mim mati terus tutup bibir eh. Am baca dengan izah syafawi. Kemudian bertemu dengan kalimah takuluna eh. Ta ta ada ta, ta qaf depan ku. Kemudian bertemu dengan waw baca dengan mad asli juga dan qaf itu adalah huruf istilah dan ta itu adalah huruf hamas. Taku lam depan lu bertemu dengan waw baca dengan mad asli juga sebelum waw beres depan Kemudian nun di atas na. Takulu na ku dua, lu dua, nun satu. Ta pun satu. Eh? Kemudian kita jumpa kanima ala. Baik. Eh. Ain dah atas alam, tetapi bertemu dengan nama Allah. Maka baris di atas. Seperti biasa, ada lihla, alif lam samsiah. Baca dengan idiram samsi. Apa yang nak didiramkan, lam dengan lam di sini. Jadi bacanya dengan tebal sebab sebelum Allah nama baris huruf itu baris di atas maka kita baca Allahuahi. Allah baik Allah itu dua harakah. Allah Allahuahi kemudian mim di atas ma bertemu dengan alif jadi baca dengan ma asli dua harakah ma lam alif. Baris di atas juga sebelum alif baris di atas baca dengan ma asli juga la ma la. Eh? Kemudian Terus kepada kalimah yang terakhir ayat yang ke-80 iaitu tak lamun ta datas ta mati dengan a'in ta. Eh? Mesti daripada ta iaitu daripada belakang gigi ada gusi atas gigi kacip tu lidah kita terus bunyi dengan ain ta ya eh? iaitu pangkat tengah halkum ain dia sama dengan ha ha pedas kemudian lam datas lam depan mu bertemu dengan waw tetapi Selepas suau wow, huruf mat ini ada pula huruf sukun nun dan disukunkan kerana kita wakaf di situ. Jadi kita baca dengan hukum ma'arif disukun dengan dua, empat atau enam harakah. Jadi bacanya ta'lamun. Eh? Baik, cara membaca ni eh, disukun, kita mesti sebut mu dulu ni. Mu ke mana pun naikkan lidah kepada mahras nun mati. Eh? Ta'lamun. Nampak? Kan ada dengar bunyi nun tu. Eh? Ha, baik. Jadi kita baca daripada am. Um. am <tik> um, takuluna Allahi ma la ta'lamun. Baik, kita baca cara lancar sedikit. Bukan lancar seperti orang yang memang dah pandai. Eh? Itu kita belajar. Am takuluna Allahima la ta'lamun ta ha? Jadi itu dia ayat yang ke-80. Kita dah baca semua. Kita pergi kepada ayat yang ke-81. Bermula dengan kalimah balak ba'a datas balam, lam datas la tapi ada alif alif kecil menunjukkan dia kena baca dengan mak asli. Balak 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 Uh, mim datas ma. Kemudian bertemu dengan non sukun. Bertemu pula dengan huruf kaf itu huruf efa. Jadi baca mangka. Mangka bala mangka. Kau di atas ka. sa. Ya. Yeah. Kasaba. Ba di ba. ba. Mangka saba. Bala man -ka -sa -ba. Kemudian kalimah sajiatan. Baik. Sim datas, sa. Kemudian di tasdid dengan huruf ya baca dengan lin sebab sebelum ya baris di atas sini. ni eh sayyi sayyi ya bawah ji na hamzah di atas a sayyi a dan sana baris dua di atas tan jadi dia bertemu dengan huruf waw apabila tanwin bertemu dengan huruf waw kita kena baca dengan idgham idgham apa dengan gunnah berapa panjang gunnahnya dua harakah lebih kurang saji atau tahu masukkan dia eh. Wow ni adalah eh, idram nakish. masuk sempurna kan dia. Saji atau wa kemudian hamzah di atas a wa a kemudian ha baris atas ha selepasnya ada huruf alif macam yang as asli. Ha wa Ha qad ta di atas ta dimati dengan huruf ta. Qad eh? ada angin ya ta Amat ni huruf ni. Ta ni terangkat istilah sebenarnya huruf ta ni. Eh? Wa ahaqat bihi bawah bawah bi ha bawah hi. Bihi tetapi sebelum huruf ha ini, ha mafud ha ini baris, ada baris hurufnya dan selepasnya pun ada baris. Maka kita baca dia dengan mat silah khasirah dua harakah. Bihi, kemudian khaw di atas khaw, pa bawah ti, Kemudian bertemu dengan Ya di sini. Sebelum Ya baris bawah. Tetapi selepas Ya bertemu dengan Hamzah. Maka kita baca dia dengan. Iaitu dengan apa? Dengan mat wajib mutasir. Eh? Iaitu khati'a. Ah, ta depan tu. Ha depan hu. Khati'a ah tu hu. Nampak ada waw kecil di sini. Menunjukkan yang huruf berikutnya pun berbaris. Iaitu fa'a. Baik baca dia dengan maksilah silakan juga dua harakah. Khatiatuhu. <Sess> Baik sambung fa di atas fa, hamzah depan u eh. Baik ini waw hanya ada pada tulisan tidak ada pada bacaan maka baca satu harakah saja u itu. Jangan baca Baca macam mak asli eh. Yang waw ni dia sebagai penyambung dengan lam di sana eh. Baik. Jadi fa'ula la yang panjang lam bertemu dengan uh, no itu alif kecil di sana kemudian alif kecil itu bertemu dengan hamzah maka kita baca dengan mat wajib muttasil sebab dalam satu, satu kalimah. Jadi kita baca fa'ula la itu empat atau lima harakah i hamzah bawah i kaf di atas ka fa'ula ika ha, ingat eh u jangan panjang-panjangkan. Ini ada pada tulisan saja. Baik. Kemudian kita jumpa kanimah. hamzah di atas a mati dengan huruf sad iaitu istilah as ya bunyi as nah terangkat pangkal dah kita menyebutnya kemudian ha di atas a, ada jumpa pula huruf alif kecil di sana baca dengan mak asli ashabu ba depan bu tetapi bertemu dengan alif lam samsiah di sana iaitu huruf tanda huruf nun kemudian nun ini bertasydid baca juga dia nun ini dengan iaitu dengan wajib gunah dua harakah. Baik. Kita wakaf kat sini maka kita matikan huruf ra di sini sebelum huruf selepas huruf mad alif ini. Jadi kita baca dengan mad alif di sukun apabila kita wakaf. Ya. Eh. Kalau kita sambung kita hidup kanah saja. Ya. Eh. Baik. Saya tunjukkan cara baca wakaf daripada faula. Faula ika ashabun nar. dua empat atau enam harakah. Tetapi kalau kita nyambung wasal kita baca faulaika ashabun narihum rihum eh terus sambung. Nah, ya, itu cara menyambung. Kalau baik elok kita wakaf kat sini saya dah tunjukkan tanda anak panah ni merah menunjukkan kita tempat kita berhentilah sebab nafas kita belajar ni pendek. Seperti saya ulangkan eh. Baik, kita terus dengan kalimah hum di sana ha depan hu mati dengan mim baca ngeza syafabi hum dan fa bawah fi bertemu dengan ya di sini huruf mad eh sebab sebelum ya baris bawah dibaca dengan mad asli fi dan ha pun sama juga ha di atas ha lepas ha baris di atas ada pula alif sebelum alif baris di atas baca dengan mad asli juga fi ha dua dua kemudian kalimah yang terakhir ialah kha di atas kha bertemu dengan alif di sana baca dengan mad asli kha kha ni istilah eh iaitu dia ada di hujung halkum ya dia nak nak pergi ke anak tekak kan agak <coughs> baik lambah wali dal depan du pertemuan waw itu maknanya huruf mat tu waw ni sebab belum baris di depan tetapi selepas waw ada satu lagi huruf nun maka kalau kita wakaf kat sini kita kena sukunkan huruf yang terakhir sebelum huruf mat itu maka kita baca dengan mat arid li sukun iaitu 2 4 atau 6 harakah bukan 4 5 2 4 atau 6 harakah eh? baik saya tak tulis pun tak apa dah ingat eh. Sama dengan sini tadi. Mana kita baca? Sini. Dua empat 6, enam. Baik. Jadi kita baca daripada mana? Daripada sini. Sampai sini. Kemudian kita sambung ke sini. Eh. Kita berhenti kat sini. <tuh> kita baca sama-sama. Satu-satu suku kata. Bala lai bala mangka Sayyiatahu wa ahabat bihi khati'atuhu fa'udhaika ashabun nar. Ha? Kemudian kita sambung. Hum fiha khalidun. Empat harakah. Okay. Kita baca daripada sini sampai sini. Ya. Ya sama-sama kita baca. Seperti orang yang lancar membaca ya. Balam ka sabab saniatu wa ahata bihi khatiatu faunaik. Baik, tak lepas. Kita sambung faula. Faulaika ashabunna hum fiha khalidun sadaqallahu azim jadi itulah saja cara kita membaca uh, iaitu surah 80 dan 81 iaitu surah al-baqarah surah yang kedua dalam juzuk yang pertama dalam siri yang ke-40 ini dengan itu saya sudahi dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dalam program yang akan datang.